استغفر الله اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم لهذا النبي الكريم على اله وصحبه وذريته اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم رزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل الأقدة من ألسنتنا يفقه قولنا آمين فيا أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات sedang jamaah rahimakumullah alhamdulillah kita merafa'kan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memanjangkan umur kita sehari lagi dan kita kini berada di tahun 2021 Masihi seperti mana yang diumumkan oleh tuan haji tadi kita dah 6 tahun baca kitab ni kan kitab ni bukan saja tebal tapi isinya kandungannya perlu disyarahkan dengan mendalam sebab kitab manhaj fiqh asy-syafi'i jilid yang pertama ini dia amat penting kerana di dalamnya mensyarahkan tentang salat kan nak ambil wuduk macam mana rukun-rukun salat macam mana jenis-jenis salat ada berapa sebab as-salah rasul ibadah Sembahyang itu adalah kepala bagi segala ibadah. Kalau rosak sembahyang kita, maka rosaklah semua ibadat yang lain. Ha, banyak kali lah kita dah baca hadis tu kan. Jadi bila dia dianya berkaitan dengan salat, kita kena baca dengan berhati-hati. Kita kena faham sungguh-sungguh. Yang membaca kena faham. Ha, yang mendengar pun kena faham sungguh-sungguh. Barulah kita mendapat kesempurnaan di dalam ibadah salat. InsyaAllah malam ni kita cuba habiskan. Kalau menjelang insya' tak habis, kita sambunglah sampai menjelang subuh. Kan? Sebab nah, dipahamkan dia fahamkan dah tumbang beberapa ekor hayawan Untuk dipersembahkan kepada penceramah kan? Jadi kita kena habiskan InsyaAllah Baik Kita masuk <tuh> tajuk yang terakhir InsyaAllah Keguguran dan syahid serta hukum-hukumnya Ha. Hmm. Nak cerita tentang jenazah yang gugur ni macam mana? Jenazah yang syahid ni macam mana? Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 612. Keguguran dan syahid serta hukum-hukumnya. Apa dia? Keguguran membawa maksud anak yang lahir sebelum sempurna sifatnya. Itu maksud gugur. Anak yang lahir tak sempurna sifatnya itu maksud keguguran dalam ilmu fiqah manakala syahid pula bermaksud orang yang terbunuh dalam peperangan ah ha, nak kena faham tu betul-betul tu sebab jadilah, jadi lah jadi 6 tahun tu sebab tak jadi 7 <tuh> syahid ni apa syahid ni orang yang terbunuh dalam peperangan ha, kena pegang tu dalam peperangan yang berlaku kerana apa? Kerana mempertahankan Islam dan menegakkan syiarnya. Kalau berperang mempertahankan Islam, menegakkan syiar Islam, dapat cedera parah, koma sebulan ataupun setahun, baru meninggal, syahid tak? Itu tak dikira syahid. Ha. Tengok. Adalah syarah-syarah lainnya, panjanglah syarah dia. Ha, tak syahid pun, dia kira macam orang syahid juga. Tapi di dalam bab, nak cerita pengurusan jenazah dia macam mana. Ha. Baik. Yang pertama, keadaan gugur. Yang kata gugur, keguguran ni macam mana. Satu. Keadaan yang pertama. Tiada tangisan ketika kelahirannya. Maksudnya, masa keguguran tu keluar je janin itu, tidak ada tangisan. Memanglah kalau keguguran tak ada tangisan lah kan. Ha. Jika tempoh mengandungkannya belum sampai empat bulan, dia tidak wajib dimandikan, dikafankan dan disembahyangi. Ha. Faham betul betul? Keguguran ini memang tak ada sifat lah selalunya kan. Begitulah. Kemudian, jika tempoh mengandung tu, mengandung si ibu mengandung ini, belum sampai empat bulan. Belum sampai empat bulan. Maknanya tidak ada sifat. Tidak wajib dimandikan. Tak payah mandikan. Tak payah kafankan. Dan tak payah disembahyangkan. Disembahyangi. Akan tetapi sunat dikafankan dengan secebis kain tanpa disembahyangi. Ha, nak kena faham tu. Kita dah jadi atuk-atuk ni -atuk kan? kadang-kadang berlaku dalam keluarga kita anak menantu ke berlaku keguguran dan sebagainya ha tengok hukum mengatakan begitu tak payah kita nak sibuk nak ha uh, macam nak nak beli kain kafan nak kena mandikan dia dah ada sifat dan tak perlu ini diperjelaskan begitu ha tu keadaan yang pertama keadaan yang kedua ada tangisan ketika kelahirannya haa Maksudnya bila bayi itu keluar Ada tangisan Mana dia bukan mati di dalam Bukan mati dalam perut Mati di luar Ada tangisan ketika kelahirannya Atau diyakini hidupnya Seperti bergerak-gerak Atau seumpamanya Ini selalunya kes Lahir-lahir meninggal Ataupun di jenis doktor kata Ibu ni darah tingginya Uh, dah sampai kepada maksimum tinggi sangat dia punya darah ni naik kan kalau tak diselamatkan tak dia operate dikeluarkan baby ni risiko kepada dua-dua uh, jadi masuk lima bulan ke enam bulan operate keluar nak selamatkan ibu adalah dalam kaedah-kaedah perubatan, perubatan ni kan keluar je baby tu ada tangisan sikit je sikit je tangisan sekali, eh, sekali je sekali je diyakini itu tangisan ataupun ada pergerakan bergerak tangan sikit ke ataupun kaki sikit bergerak diyakini hidupnya ha, mana diyakini hidupnya dia wajib disembahyangi di samping ke semua perkara yang tersebut sebagaimana mayat orang dewasa ha tu kena faham sungguh-sungguh ada pergerakan walaupun sedikit keluar tu memang tak cukup 9 bulan dan sebagainya keluar tu dia dah ada sifat kemudian dia ada suara sikit menangis dilihat dia menangis kemudian meninggal ataupun dilihat pergerakan kaki atau tangannya kemudian dia meninggal ha, yang ni kena uruskan wajib diuruskan macam mana jenazah yang lain lah, jenazah orang dewasa yang semacam mana kita baca sebelum ni ha, kena faham betul-betul yang tu jangan kita duduk jadi kelangkabut duduk jadi tak tahu nak buat apa kan ha, sebab benda ni sering berlaku di dalam masyarakat dalam masyarakat kita sering bahkan Uh, selalu dah kita dengar benda-benda ni mati dilahirkan dan sebagainya waktu dah lahir tak sampai 5 minit tiba-tiba uh, tengok dah tak bernafas uh, tapi dia ada menangis dan ada pergerakan okey yang tu kena buat macam jenazah orang dewasa macam jenazah yang normal macam yang lain uh, tu dua keadaan keguguran apa dalilnya hal ini berdasarkan hadis عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الطفل لا يصلى عليه ولا, ولا يرث ولا يرو ولا يورس حتى يستهلا. <coughs> Yang bermaksud daripada Jabir radiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi sallam sabdanya kanak-kanak tidak disembahyangi tidak mewarisi dan tidak diwariskan harta kecuali dia menangis. Ha, tengok, Nabi sebut, kanak-kanak tidak disembayangi, tidak mewarisi dan tidak diwariskan harta kecuali dia menangis. Ha, yang ni dah masuk bahagian lain lah. Faham tak? Kalau dia menangis ataupun dia ada pergerakan sebelum kematiannya itu, bila nak faraid nanti ada bahagian dia. Kan? ada bahagian dia tapi dia dah mati macam mana ada lah kaedah dia kan itu bukan kitab ni lah kita baca kitab lain lah ha, kan ada kaedah maknanya hak dia sebagai anak hidup ada sebab dia hidup seketika di atas dunia ni ha. begitu juga hadis an jabirin radhiyallahu anhu qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ida istahalla siqtu Sulia alaihi wa waritha yang bermaksud daripada Jabir radhiyallahu an katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila anak yang keguguran menangis dia disembahyangi dan mewarisi harta ha nampak sama dengan hadis atas tadi tapi yang bawah ni lebih clear nabi sebut anak yang keguguran menangis maknanya dia sempat hidup atas muka bumi habis nak bagi nama nak bagi ah ya? bagilah nama kan soal perundangan nak daftar tak daftar jabatan tak mendaftar tu cerita lain bagi nama kat dia kan kita nanti kita akan sebut pada masa, -masa kita akan panggil dia dia akan datang bagi nama dia kalau perempuan tak khairun nisa contohnya kan ha. perempuan yang baik bagi nama kat dia sebab nabi kata bila dia menangis dia disembah disembahyangi dan dia mewarisi harta ha clear bab tu sikitnya, bab keguguran ni sikitnya uh, ni tak sampai masuk insya ni kita dah habis nak habis ni lah, belakang ni habis lah. baik yang seterusnya, tadi keguguran ni bab syahid, tengok betul-betul syahid orang yang mati syahid tidak perlu dimandikan dan disembahyangi malah sunat dikafankan dengan pakaiannya ketika terbunuh ha, tengok balik definisi atas syahid yang macam mana orang dah sebut syahid dunia syahid akhirat syahid itu syahid ini kan ha, dia sebut ni syahid yang ketika dia berperang menentang orang kafir atau penentang-penentang Islam dalam nak menegakkan Islam dalam nak menyebarkan Islam mempertahankan hukum Allah subhanahu wa ta'ala itu maksud syahid yang ni ha, tidak perlu dimandikan dan disembahyangi malah sunat dikafankan dengan pakaiannya ketika terbunuh dalam peperangan itu. Ah, ha, itu maksud ha, syahid tadi ni. Hal ini berdasarkan hadis an Jabir radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara fi qatla Uhud bidafnihim fi dimaihim wa lam yughsalu wa lam yusalla alaihim yang bermaksud daripada Jabir radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh para sahabat mengebumikan mereka yang terkorban dalam peperangan Uhud bersama-sama pakaian mereka yang berlemuran darah tanpa perlu dimandikan dan disembahyangi. Oh hebatlah mereka kan. Itu sebab kita banyak kali dah kita dah sebut kan. Mesti ada niat yang kuat untuk gugur syahid mati dalam pertahankan agama Allah setiap kita ni mesti berniat mesti berazam nak sungguh-sungguh syahid adalah cita-cita unggul kami ha. mesti bertekad begitu aku nak mati syahid ya Allah aku nak duduk mempertahankan agama ini sampai ke titisan darah terakhir kita tak mati syahid tetapi ada ulama mengatakan terlantarnya kita itu ketika kita mati sedangkan niat kita itu begitu berkobar-kobar kita dapat pahala mati syahid. Kan? Sahabat-sahabat hebat. Contohnya siapa? Khalid Ibn Walid. Ha. Khalid Ibn Walid kan? Dia mati bukan ketika di medan peperangan. Selayaknya ataupun logik akal kita Khalid Al-Walid mati syahid kat medan peperangan lah Sebab peperangan yang dia masuk Muqtah ke uh, uh, Peperangan Yarmouk ke Apa perang yang disertai oleh Khalid Ibn Walid Dia akan berada di Bukan barisan hadapan Dia yang berada di paling depan Dia adalah panglima agung Islam yang tidak ada tolok bandingnya diceritakan bagaimana bila Khalid Ibn Walid datang dengan Amr Ibn Al-As bertemu dengan Nabi ke Madinah tahun ke-6 hijrah datang ke Madinah pegang berbayah dengan Nabi mengucap syahadah dengan Nabi diceritakan bagaimana wajah Nabi begitu ceria sekali sebab apa Nabi ceria sekali ni Khalid Ibn Walid masuk Islam bukan calang-calang manusia tetapi akhirnya dia mati di pembaringan Aku menyertai peperangan demi peperangan Sehingga tidak ada satu pun dalam tubuhku ini yang tidak Yang tidak terkena segala macam pedang, panah, lembing, tombak dan sebagainya Tak ada satu pun badan kat, kat badan aku ni yang terlepas daripada Calar-calar pedang, tombak dan panah Akhirnya aku terbaring di sini seperti kuda tua Kata Khalid Ibn Walid Apa maksudnya? Dia nakkan syahid itu. Tapi sudah tentu bila namanya sahabat Nabi, syurgalah untuk mereka insya Allah Ta'ala. Kan? Nah, ha, jadi kita kena bercita-cita untuk mati syahid. Keadaan dunia hari ini kita tak tahu. Kan? Bercita-cita kita nak jadi tentera Imam Mahdi. Bercita-cita kita nak bersama dengan Nabi Isa AS menentang Dajjal. Ha, itu kita tentera-tentera Allah masa itu terbunuh kita masa tu syahid kita macam mana syahidnya para syuhada Uhud. Ha ni hadis ni Nabi sebut para syuhada Uhud yang 70 orang ni Nabi kata kebumikan mereka dengan pakaian mereka. Tak perlu disiramkan dan tak perlu disembahyangkan. Sebab syahid, syahid ni saksi. Syahidun, syahida, saksi, bersaksikan. Siapa saksi? Allah saksi. Seluruh para sahabat saksi. Rasul yang mulia saksi Malaikat di langit Semua menyaksikan gugurnya mereka ini Ketika mempertahankan agama Allah Subhanahu wa ta'ala Mereka ini adalah nama-nama besar di dalam sejarah Nama yang tak akan kita lupakan Sampailah tiupan sangka kala yang pertama Ini nama-nama besar yang gugur syahid di Medan Uhud Kita dah pergi ziarah aa, Bukit Uhud tu kan Kita akan pergi tengok jen, aa, Permakaman Uhud tu Nama-nama besar sudah tentulah yang pertama Sayyidu Syuhada Hamzah bin Abdul Muttalib Siapa lagi? Ini nama-nama besar Mus'ab bin Umair Anak muda yang tidak ada Galang gantinya Dia dalam mempertahankan agama Allah Siapa lagi? Abdullah bin Jahshi Nama-nama besar Malik bin Sinan Hamzalah bin Nu'amir Anas bin An-Nadar. Oh kena baca panjang kan. Ni nama-nama besar yang gugur syahid nabi kita angkat dengan jenazah mereka. Nanti dalam kita sirah kita cerita tentang bagaimana tangisan nabi tak kala nak melengkapkan pakaian Mus'ab bin Umair. Seorang anak muda yang kacak, anak muda yang cukup diminati di Kota Mekah. Anak orang kaya Akhirnya bagaimana keadaan Mus'ab bin Umair tak kala dia nak dikebumikan di medan Uhud. Ha. Ni, mereka ni tak perlu dimandikan. Tak perlu dikafankan dengan pakaian itu dikebumikan. Ha, tengok bawah. Orang yang luka dalam pertempuran dan mati selepas peperangan berakhir. Ha, dia luka dalam pertempuran ni dan mati selepas peperangan berakhir. Tidak dianggap syahid. Ha, nampak? Dia berperang habis-habisan dah ni. Bersama-sama di medan Uhud ke medan badan tak kira lah. Sampai hari ni pun kalau kita berjuang pertahankan agama Allah, dia tak mati dalam pertempuran. Tetapi dia mati selepas peperangan berakhir. Tidak dianggap syahid sekalipun kematiannya berpunca daripada luka tersebut. Ha, sebab apa dia dia meninggal sebab apa dia ni? Ui dia masa dalam perang lawan orang kafir baru ni teruk banyak peluru tembus badannya. Dia tidak dikira syahid sebab dia bukan mati di medan pertempuran. Ha. Habis jenazah dia macam mana? Jenazahnya hendaklah dimandikan, disembahyangi dan diuruskan sebagaimana biasa. Kita kembali kepada sejarah Uhud. Dah alang-alang cerita pasal Uhud kan? Tuan-tuan pergi buat haji. Tuan-tuan muslimin muslimat rajin buat umrah sebelum kita terhalang ni kan. Kalau tak terhalang ni ramai dah ke umrah ni tahun ni kan bulan 12 bulan 1 ni biasalah. Satu kemestian kita akan pergi ke Masjid Quba. Kita akan pergi ke Quba itu satu kemestian. Keluar daripada Masjid Quba kita pergi mana? Ini bukan satu kemestian, ini satu kewajipan. Pergi ladang kurma. Majlis kan? kubak mesti ladang kurma wajib. Sebab nak beli. Kan? ha, jemaah Malaysia pun pergi ke ladang kurma. Salah satu ladang, ladang kurma itu dulu dikenali sebagai perkampungan uh, Umayyah bin Zaid daripada suku Aus. Salah satu ladang kurma yang orang Malaysia duk pergi ni. Di situ ada satu telaga atau satu perigi yang nama dia Perigi Yasirah Telaga Yasirah Asal telaga Yasirah ni namanya telaga Asirah Suku Aus menamakan telaga ni telaga Asirah Apa maksudnya? Ha, telaga yang sukar Susah sangat, tak tahulah sejarah susah tu kita tak tahu macam mana Suatu hari Nabi pergi Nabi aa, pergi ke ziarah ke pengen Aus ni, ke Umayyah ni, Nabi gunakan air tu, Nabi minum, Nabi buat wuduk semua. Nabi kata apa nama telaga ni? Dia tahu telaga Asirah. Nabi kata tukar. Mulai hari ni tukar nama telaga Yasirah, telaga yang memudahkan. Ha. Kalau kita dapat pergi lepas ni, tanya mutawif di mana peli, telaga ataupun pergi Yasirah ni, dia akan bawa dah tak ada lagi. Arab Saudi punya kerajaan Arab Saudi dah tutup dia naikkan satu papan tanda warna oranye dia tulis sejarah telperiy yasirah ni kita boleh baca kat situ ha apa kena mengena dengan cerita tajuk kita ni ha salah seorang sahabat yang bertempur habis-habisan di medan Uhud ha namanya Abu Salamah bin Abdul Asad Al Makhzumi ha. tu dalam kitab sirah kita akan jumpa sahabat hebat ni sahabat hebat ni yang ada bertempur ni Namanya Abu Salamah bin Abdul Asad Al-Makhzumi Dia cedera parah Amih badannya hancur, luka Tetapi dia tidak gugur syahid di Medan Uhud Dia dibawa balik ke kampung dia Kampung dia kat mana? Itulah yang saya sebut tadi Kampung Umayyah bin Zaid Daripada suku Aus Bawa balik ke kampung tu Lepas tiga hari Lepas tiga hari Barulah Abu Salamah Al-Makhzumi ni meninggal bila dia meninggal, Nabi kata dia tidak gugur syahid. Dia hendaklah diuruskan seperti jenazah yang lain. Ha ni. Nak cerita bab tu lah. Apa kena dengan pergi ni? Ha, so. para sahabat menggunakan air daripada telaga Yasirah itu untuk memandikan jenazah Abu Salamah bin Abdul Asad Al-Makhzumi. Walaupun kecederaan dia, kematian itu disebabkan luka parah di dalam peperangan Uhud tetapi dia tidak dianggap syahid sebab peperangan sudah berakhir dia meninggal 3 hari selepas peperangan. Ha nampak. Tu jadi panjang tu kan. Kita bawa nak bagi kita clear benda tu kan. Baik. Apa hikmahnya? dia punya uh, kebaikan di sebalik uh, tak tak sembahyang tak kapan tak apa terus uh, ke bumi macam tu je tu. Hikmah orang yang mati syahid tidak dimandikan dan disembahyangi. Apa hikmahnya? Adalah untuk mengekalkan kesan-kesan syahid yang menjadi saksi pada diri mereka. Ah, hebat kan. Kesan ini hebat bukan kesan kat, kat dalam atas dunia masa perang tu je. Kesan dia sampai bangkit kepada masyarakat besok. Yang menjadi saksi pada diri mereka dan sebagai penghormatan kepada mereka yang tidak lagi memerlukan doa daripada manusia. Ha, nampak. Orang yang mati syahid kat medan Uhud dan sebagainya itu mati syahid di medan tempur dalam mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala luka daripada kematian itu dibangkit esok menjadi saksi kepada pengorbanan dan perjuangan mereka. Dan lagi sebab apa? Ini adalah penghormatan kepada mereka sebab orang yang syahid ini confirm masuk dalam syurga. Dia tak memerlukan lagi doa daripada manusia yang hidup atas dunia. Itu kita nak mati syahid. Kita nak bercita-cita mati syahid. Tak perlu lagi doa anak-anak. Tak perlu lagi doa uh, isteri dan sebagainya. Sebab dia dah confirm masuk ke dalam syurga Allah SWT. Dia sebut. Mereka tidak lagi memerlukan doa daripada manusia. Oh, hebat orang mati syahid ni, kan? Jadi, sebab itulah kita nak mati syahid. Semua kita nak mati syahid, mati syahid, insyaAllah. Bertekadlah untuk mati syahid. Ha. Hal ini berdasarkan hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma min kalmin yuklamu fi sabilillah illa ja'aka hay kahayatihi hina kulim al-lawnu lawnu lawnu ad rihu misk demi Allah yang diri Muhammad dalam kekuasaannya setiap luka yang disebabkan memperjuangkan agama Allah akan kelihatan pada hari kiamat sebagaimana keadaannya ketika baru berlaku darahnya masih merah dan baunya harum seperti kasturi. Oh. Hari ini pun, hari ini pun begitulah keadaan jenazah mereka itu. Dikhabarkan, kita tak tahu sejauh mana kebenaran. Ketika bak hujan kuat di Madinah. Beberapa tahun dulu. Saya tak ingat tahun berapa, tahun 2000 ke tahun bila. Air yang turun daripada Bukit Uhud tu, dia masa tu masjid putih yang ada sekarang ni belum ada lagi. Dia pergi rempuh perkuburan syuhada tu timbul jenazah. Ha. jenazah syuhada ni timbul. Dan ketika pekerja nak pergi angkat, angkat jenazah itu macam kita, macam kita ni, macam kita hidup ni. Darah menitis dari tubuh mereka. Berkumpullah seluruh ulama-ulama di Saudi itu datang nak menguruskan jenazah itu dan majoriti mereka meyakini ini adalah jenazah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Ini saya tak tahu sejauh mana kebenarannya. Kita pun baca di dalam ha uh, media sosial dicerita dari mulut ke mulut. Sejauh mana kebenarannya wallahu alam kita kena cari sendiri. Ha uh, kita pun tak tahu. Tak boleh dok pegang kata, weh betul lah. Itu kita tak tahu. Saya pun dengar dan baca uh, daripada artikel-artikel uh, tertentu. Nampak tak? Tapi seandainya benda tu betul, memang itulah kenyataannya. Sebab mereka ni bila dia pergi berjuang ke jalan Allah bukan main-main, bukan cerita kata pergi ta oh Allah. Nabi suruh so pergi pula and eh. then kalau orang lain nak nyuruh tak ada dia pergi lah. Sebab Nabi nyuruh ni pergi lah. Kita ambil beberapa kisah. Saya pernah cerita dengan tuan-tuan, tapi mungkin kita lupa kita ulang balik kan. Pasuku. Sebab tanya eh. Ha. Contohnya Hanzalah bin Nu'amir. Hanzalah bin Nu'amir ni, malam tu dia akad nikah. Malam tu dia akad nikah, mana senang mudah kita sebut, malam pertama. Malam pertama dengan isteri dia. Menjelang subuh, semboyan Uhud dibunyikan. Semboyan Uhud dibunyikan. Belum sempat subuh, Hanzalah bin Nu'amir dia kata, Seruan jihad sudah berbunyi Wahai istriku Baru nikah malam tadi ni Dia pun ambil segala kelengkapan perang Turun bersama dengan Nabi Menuju ke Medan Uhud Di dalam peperangan Hanzalah bin Nu'amir Gugur syahid Dan Nabi menyaksikan bagaimana Para malaikat turun Daripada langit Memandikan jenazah Hanzalah bin Nu'amir Eh tadi cakap syahid Tak payah mandi Pasal apa Hazalah bin Amir malaikat turun nama ramai merebut nak mandikan dia? Sebab tadi malam pertama dia belum sempat mandi junub. Hebat tak sahabat ni? Pengorbanan kan? Kita agak-agak kalau malam pertama tiba-tiba semboyan perang bunyi, "Ai, apa gila dia nak boyan?" Malam pertama biarlah malam kedua dan ketiga dan seterusnya kan? Kalau kita lah kan? Ha ni pengorbanan sahabat oh hebat makan tidak ada tolok bandingnya ha, jadi bersaksikan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala bangkit di padang masyar begitulah keadaan mereka seluruh penghuni masyar menyaksikan manusia-manusia agung ini berdiri menuju syurga Allah tanpa hisap oh indahnya mati syahid kan kita nak mati syahid lah kan ha, insyaAllah ha, kemudian seterusnya menziarahi kubur sunat bagi orang lelaki menziarahi kubur orang Islam sunat bagi orang lelaki apa hukum ziarah kubur sunat siapa lelaki siapa cakap nabi cakap hal ini berdasarkan ijma ulama dalam hadis qauluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadis sahih Kuntu nahaitukum an ziyarah al-qubur fazuruha. Yang bermaksud sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis sahih, dulu aku melarang kamu menziarahi kubur, sekarang pergilah kamu menziarahinya. Dalam hadis yang lain pula, fa innaha tadhakkirul akhirah. Tadhakkirul akhirah yang bermaksud sesungguhnya menziarahi kubur akan mengingatkan hari akhirat. Ah. Bila kita ziarah kubur, hadis yang pertama tadi. Nabi kata dulu aku larang, sekarang pergilah, kan? Tetapi kepada orang lelaki hukumnya sunat. Kita ziarah kubur Bila Nabi suruh, hukumnya sunat. Kenapa ziarah kubur? Bila ziarah kubur lah kita ingat mati. Kan? Bila kita ziarah kubur lah kita ingat mati. Adakah kita balik-balik semua ni cuti tiga hari kan? Ha, tahun baru satu bulan cuti. Kita berkelah kat kubur. Ada? Kita buat barbecue dengan berani Arab, kita berkelah atas kubur ramai-ramai. Buat kemah tidur atas kubur. Mana ada orang buat perangai macam tu kan? Orang pergi kubur sebab apa? Menzirahi orang yang telah pergi. Tak kira lah ibu, ayah, datuk dan sebagainya. Kemudian bila kita pergi ke kubur, automatically akan terlintas di dalam kepala kita. Di sinilah pengakhiran hidup aku. Sinilah rumah terakhir aku. Sekarang ni aku duduk dalam banglo mewah. Aku duduk dalam rumah besar dengan aircon yang apa? Aircon yang begitu sejuk, sesejuk aircon Subaru. Kan? Entah belakang ni kan. Ha, tapi okey, jangan tutup dulu. Dia tengah mengajar ni dia panas. Ha, baik. Bila pergi kubur, kita ingat inilah rumah terakhir aku. Berapa tahun aku nak duduk di sini, ingat balik. Ni dulu moyang aku. Masuk tahun ni tahun yang ke-70 dah dia duduk kat sini. Masuk tahun ni tahun yang ke-60, 80 dia duduk kat sini. Begitulah juga aku. Selagi umur dunia ini masih ada, selama-lamanya lah aku akan berada di situ sebelum bangkit di padang mahsyar. Ha, ziarah kubur ni akan ingat kita macam tu kan. Aku juga akan berada di sini. Itu sebab jangan samseng. Pergi kubur, kita pun Assalamualaikum ya ahlul kubur. Oh something. Kan? Assalamualaikum ahli kubur. Kau tu ahli apa? Dia yang bagi salam tu pun ahli kubur. Kan? Ha, dah hajar banyak kali kan? Nak bagi, nak bagi salam ni macam mana? Assalamualaikum. Ya ahlad diyar. Minal mu'minina wal muslimin. Wa inna insya'allahu bikum lahiqun mas'alukallahu lakumul afiyah. Ha, oh, itu salam pada orang kubur bukan. Assalamualaikum ya ahli kubur. Kalau dia jawab, "Eh, hey, kau pun ahli ya." <laughs> dia jawab apa kan? Nanya kita. Kita semua ahli kubur. Cuma angka giliran kita belum sampai. Bila sampai, kita pergilah bersama-sama dengan mereka. Ha. 10 minit lagi. Begitu juga berdasarkan hadis yang lalu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah menziarahi kubur ibunya. Walau bagaimanapun tidak terdapat waktu-waktu sunat yang ditetapkan bagi menziarahi kubur. Tak ada waktu sunat. Tak ada waktu sunat. Sunat aa, lepas zuhur ke sunat lepas subuh. Ha, cuma digalakkan pergi lepas pukul satu pagi. Saya lah yang galakkan bukan kitab. Macam oh, oh aduh juga kitab. Tak ada kitab macam tu. Lah. Saya galakkan pergi pukul satu pagi ziarah kubur. Baru sunyi. Kan pergi satu tengah hari bising dengan motor pun lalu. Satu pagi pergi duduk seorang-seorang kat kubur. Ha, bacalah Yasin dan pun semua kat situ. Ada beran. <Syukur> ada beran tu yang jadi masalah tu kan. Baik. Sementara kaum wanita pula makruh. Ha. Hadis atas nampak tak? Dulu aku melarang. Bila Nabi larang, tak boleh. Kan? Tapi, bila Nabi kata, "Sekarang pergilah menziarahinya." Untuk lelaki sunat, untuk perempuan makruh. Sementara kaum wanita pula makruh menziarahi kubur disebabkan kemungkinan perbuatan meratap, meninggikan suara dan memperagakan diri. Ah, ha, perempuan ni dia kan emo kan? Emosinya lebih tinggi daripada lelaki. Takut dia pergi tu dia terkenangkan kisah-kisah silam ketika yang di dalam tu Hidup dulu Mungkin ayah dia Mungkin suami dia Mungkin anak dia Tak kira lah ha, Dia Memori tu datang Datang takut Dia, dia tak boleh kawal perasaan Dia meratap ha, Dia meratap Dan menjerit-jerit ke Macam sebagainya ha, Itu tak boleh Sebab kan Bila dia meratap Bila dia menjerit Suaranya didengar Dia dah jadi haram Sebab suara wanita itu adalah aurat Dan memperagakan diri Kan Pergi ke kubur macam nak pergi majlis kenduri kahwin tudung merah baju merah kain merah kasut merah gencu merah kan pergi nak pergi mana ni jemputan ke tak ada tu dah pergi kubur ya kan pergi kubur dia bertabaruj pula di sana ha, jadi tak boleh lah bila dalam keadaan macam tu timbul fitnah Timbul fitnah dia jadi haram. Dia bukan lagi title makruh. Ha tu nak kena jaga. Hal ini berdasarkan hadis 'Ani bin Abbas radhiyallahu anhu maqal, la'na za'iratil qubur. Ha. Yang bermaksud daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma katanya Allah melaknat wanita-wanita yang menziarahi kubur. Ha. Wanita yang macam mana yang macam atas ni yang dia sebut. Tapi kalau nak ziarah seadanya sekarang ini boleh lah kan boleh. Cuma dia tetap di dalam keadaan hukumnya makruh. Ha. Baik. Namun sunat bagi menziarahi bagi mereka menziarahi kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para anbiya dan orang soleh dengan syarat mereka tidak memperagakan diri bercampur gaul bersesak-sesak, bersentuhan dengan kaum lelaki dan meninggikan suara yang kesemuanya antara perbuatan yang mungkin membawa fitnah sebagaimana yang banyak berlaku ketika mereka berziarah. Ha, nampak? Meziarah makam Nabi hukumnya sunat termasuk wanita. Pergi ke raudah, masuk ziarah makam Nabi hukumnya sunat. Ziarah makam para Nabi, sunat. Ziarah makam para sahabat Nabi, sunat. Ziarah makam para ulama mutabarah, para waliullah hukumnya sunat kepada perempuan. Ha. Orang-orang soleh. Contohnya tergerak malam ni esok rasa-rasanya nak menziarah makam almarhum Syekh Murtaza. Contoh atau tergerak pula macam akak-akak nak menziarah kubur Syekh Muhammad Syekh Ahmad Said Al-Linggi. Silakan sebab mereka ini adalah ulama mutabarah. Mereka ini orang-orang salih. Kan? Syekh Ahmad Sa'id Al-Linggi ini, dia ni waliullah. Dia bukan bukan tok-tok guru biasa. Bukan ustaz-ustaz taraf kita ni. Dia ni waliullah. Perempuan, wanita, sunat menziarahi makam-makam orang macam ni. Ha, orang salih. Dengan syarat, ha, jagalah. Jangan bersesak-sesak. Jangan bersuara kuat dan sebagainya. Sebab itu akan menimbulkan fitnah dan akan jadi berdosa. Nah, ha. Baik. Kemudian adab menziarahi kubur. Oh, tamaklah. Sunat bagi mereka yang masuk ke kawasan kubur memberi salam kepada orang yang mati dengan ucapan, ha, nampak. Assalamualaikum dar qaumin mu'minin wa inna Allah bikum lahiqun. Yang tu yang pendek. Yang saya baca tadi yang panjang. Saja baca yang panjang tu bagi susah sikit kan. Ha, tapi yang pendek bacalah yang ni. Hafal lah. Tak panjang pun. Sejahtera ke atasmu, wahai penghuni rumah orang yang beriman. Kami akan bersama-samamu sekiranya Allah menghendakinya. Ziarah kubur ni, sunat kubur siapa? Kubur orang Islam. Kalau kubur orang bukan Islam, tak jadi sunat lah. Kan? Sambil-sambil ha, lalu tengok tu, okey lah. Sebab, kita nak mendoakan mereka. Kenapa kita nak mendoakan mereka? Mereka orang Islam mati mereka di dalam keadaan beriman kepada Allah taala ha ini disebut wahai penghuni rumah orang yang beriman kami akan bersama-sama mukirannya Allah menghendakinya suatu hari kami juga akan menjadi ahli kubur kami juga akan jadi ahli barzakh ha kemudian apa lagi adabnya bacalah di sisi kubur mereka ayat-ayat al-Quran kerana rahmat akan diturunkan ketika itu ha baca Quran Kemudian berdoalah dan hadiahkan pahala bacaan kepada roh-roh. Ha, tengok. Kemudian berdoalah. Habis baca Quran itu, doa. Jangan habis baca Quran, Sadaqallahul Azim. Balik. Ha, itu yang tak betul. Habis je baca Quran. Tak kira lah Yasin ke al ke apa juga ayat Quran yang kita baca. Habis tu berdoalah. Sebab kita nak hadiahkan pahala bacaan kepada roh-roh mereka seperti mana yang diperolehinya. Dengan harapan Allah akan memperkenankannya dan seterusnya si mati akan mendapat faedah daripada pahala bacaan tersebut. Pahala tu bukan dapat orang yang mati tu, bukan dapat orang dalam kubur tu, dapat kat kita lah. Kita yang baca Quran, pahala tu Allah bagi pada kita. Jadi bila pahala tu Allah bagi pada kita insya Allah. Habis je baca Quran atas kubur tu kita berdoa ya Allah ya Tuhanku sesungguhnya si dia ini ayahku ini ya Allah seorang lelaki yang soleh ibu ki ini seorang isteri yang salihah, dia seorang isteri yang isteri yang taat isteri yang menjaga aurat ha, kita sebut semua ya Allah seandainya selayaknya aku mendapat pahala daripada bacaan Quranku ya Allah maka panjangkanlah pahalaku itu kepada ibuku yang sudah berada di alam barzah ini ya Allah ha. tu cara dia kan ni pergi-pergi buka handphone pasang Yasin letak kat situ tunggu and then Yasin ni tak lancar apa suruh telefon baca apa masalah ni jangan bagi telefon baca kita baca sendiri itu adab menziarahi kubur ha. kita nak kena faham itulah. jadi orang lelaki Pergilah bila-bila nak pergi ziarah kubur. Jangan tunggu hari raya. Tunggu hari raya, tunggu hari tu, tunggu hari ni tak payah. Tunggu ulang tahun ke-10. Ayah meninggal sebab baru kita pergi. Kita buat yasin atas kubur. Pergilah bila-bila masa ada waktu terluang pergilah ziarah kubur. Karena dia akan melembutkan hati kita. Kita selalu ziarah kubur akan melembutkan hati kita insya-Allah. Ha. Jadi watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. habislah kitab ni jilid yang pertama bab solat nanti kita buat doa selamat selepas solat lah ha, lepas solat kita buat doa selamat sikit ha. cerita nak mengijazahkan kitab ini saya bukan orang yang layak tu cerita dia saya just membacanya sahaja yang layak mengijazahnya adalah ulama-ulama yang muktabarah kan orang-orang soleh yang memang faqih di dalam bahagian dia. Haa, baik. Kita akan sambung. Masih lagi dalam kitab fiqah. Haa, sebab tauliah saya yang besar pun fiqah kan? Fiqah dengan sirah. Jadi kita baca kitab tu lah. Tuan Haji dah beli kan? Tuan Jawal pun dah ada kan? Haa, kita baca. Daripada Almarhum uh, Ustaz Ismail Qamus. Kitab tu lebih mudah untuk kita faham. Dia bahasa-bahasa yang santai. Haa, mudah kita faham. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu yang ketiga. قدر إتو اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته